Ikatan Persahabatan Malaysia dan Jepun bermula 60 tahun lalu sejurus negara ini mendapat kemerdekaan. Pengenalan dasar pandang ke timur yang diperkenalkan pada tahun 1982 kini telah memasuki fasa baharu sekaligus mengukuhkan lagi kerjasama kedua-dua negara. Sempena ulang tahun ke-60 hubungan diplomatik Malaysia-Jepun, ikuti laporan yang disediakan wartawan Asni Fatin Anwar. Dasar pandang ke timur bermatlamat menjadikan Malaysia sebagai negara perindustrian baru serta kuasa ekonomi yang disegani. Hasilnya, Malaysia memperoleh kemudahan pemindahan teknologi, peningkatan kemahiran dan hampir 15,000 rakyat negara ini berpeluang belajar di Jepun. Manakala Jepun mendapat bekalan sumber bahan mentah untuk sektor pembuatan seperti getah, biji timah dan petroleum. Malaysia is a very well developed and well matured. And then it's maybe 60 years before and now is totally different. We are really is not like it's the one way, you know it's a support, so that we are always working together. You know, it's the both way. We will help each other. Then it's so is we try to work together and sweat together and laugh together. That is the now is the situation is our situation now. So it's Japan not only the giver. Malaysia also is that teach us so many things. We also learn a lot things. Syarikat-syarikat Jepun yang beroperasi di Malaysia telah berkembang sehingga 1,400 buah dan bertambah setiap tahun. Justeru gelombang kedua dasar pandang ke timur diteruskan bagi menekankan kerjasama di antara syarikat kedua-dua pihak. Jepun terus mengukuhkan kehadirannya menerusi industri lain seperti sektor perkhidmatan dan terbaharu sektor halal.